Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara JKKN dan Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya MOTEC menganjurkan konsert tribute yang dibuat sebagai penghormatan kepada seniman negara Dato' Sri Ahmad Nawab. Konsert tersebut menurut Dato' Sri Nancy Shukri adalah bagi menghargai sumbangan Ahmad Nawab yang banyak menyumbang kepada dunia seni termasuk ciptaan lagu Malaysia Truly Asia dan Cuti Cuti Malaysia. Lagu lama tetapi sentiasa berkembang. Di mana-mana saya pergi, terutama sekali Malaysia Truly Asia, kalau di negara luar, memang saya selalu diingatkan. Oh, jangan lupa Malaysia Truly Asia. Sentiasa diingatkan kepada saya. Ini orang luar, bukan saja orang, bukan orang Malaysia, orang luar negara. Cuti-cuti Malaysia, jangan kata lagi, memang menjadi satu lagu yang didendang selalu. Di mana kita memberi keterang, berterima kasih, memberi penghargaan kepada seniman negara iaitu Datuk Dr. Ahmad Nawab yang banyak menyumbang kepada seni negara ini. Jadi inilah yang kita nak lakukan supaya kita sentiasa mengingat orang yang telah berbudi kepada negara kita. Beliau berkata demikian selepas menyaksikan konsert tribute Dato' Sri Ahmad Nawab di Istana Budaya pada Sabtu. Bagi seniman negara yang telah mencipta lagu Malaysia Truly Asia dan Cuti-Cuti Malaysia itu pula berterima kasih kepada JKKN dan MOTEC yang menganjurkan konsert untuknya. Susah nak cakap. Susah nak cakap. Lagu Cuti-Cuti Malaysia tu banyak sejarah lah. Tan Sri ada sini, Tan Sri boleh cakap sebab Tan Sri bagi peluang saya. Kalau Tan Sri tak bagi peluang, saya pun tak boleh buat lagu itu. Jadi banyak cerita lah kan. Jadi kita saya rasa so proud lah. Saya dapat banyak, bangga betul lah saya dapat buat lagu-lagu yang anda Tan Sri ini time kan. Cuti-cuti Malaysia, Malaysia Truly Asia. Tak boleh buat lagi dah lagu-lagu itu. Selalunya kita tengok konsert tribute dibuat apabila seorang seniman tu dah pergi meninggalkan kita. Tapi this time around kita, saya rasa kita perlu tukar sedikit cara pemikiran di mana time dia adalah kita harus buat something untuk mereka. Adakan konsert tribute sebegini untuk mereka. Setidaknya mereka masih ada untuk kita meraihkan mereka. Selain Wani Hasrita, antara artis lain yang menjayakan konsert adalah Datuk Jamal Abdillah, Datuk Khatijah Ibrahim, Ramlah Ram dan Shidi.